Chapter 2, page 11. Vocabulary preview. 1. Break. Broke. 2. Buy. Bought. 3. Cut. Cut. 4. Eat. Ate. 5. Fall. Fell. 6. Go. Went. 7. Hurt. Hurt. 8. Lose. Lost. 9. Meet. Met. 10. Ride. Rode. 11. Sing. Sang. 12. Speak. Spoke. 13. Swim. Swam. 14. Teach. Taught. 15. Write. Wrote.